Phonics. Fl. Fl. Flower. Flower. Fl. Flag. Flag. Fl. Flute. Flute. Fl. Flood. Flood. Words start with FL. Flower. Florist. Flute. Flower. Flag. Flood. Phonics. Ul. Ul. Puzzle. Puzzle. Ul. Bottle. Bottle. Ul. Tickle. Tickle. Ul. Pickle. Pickle. Words end with L. E. Handle. Little. Tickle. Puzzle. Pickle. Bottle. Phonics. Ulp. Ulp. Help. Help. Ulp. Kelp. Kelp. Ulp. Whelp. Whelp. Ulp. Pulp. Pulp. Words end with L. P. Help. Kelp. Pulp. Yelp. Alp. Whelp. Phonics. Om. Om. Film. Film. Uh-oh! Om. Elm. Elm. Om. Palm. Palm. Palm.
Om. Helm. Helm. Words end with L. M. Palm. Helm. Balm. Elm. Holm. Film. Phonics. Ulf. Ulf. Golf. Golf. Ulf. Elf. Elf. Ulf. Wolf. Wolf. Ulf. Shelf. Shelf. Words end with L. F. Golf. Elf. Shelf. Self. Wolf. Golf. Phonics. Cr. Cr. Cross. Cross. Cr. Crown. Crown. Cr. Crayon. Crayon. Cr. Cry. Cry. Words start with CR. Crepe. Crush. Crack. Cross. Crayon. Crown. Phonics.